Jadi saya nak teruskan kepada Prof. Tadi Prof telah mengatakan akan menceritakan tentang penilaian Prof tentang isu ini. Jadi adakah Islam hanya jadi apakah penilaian Prof tentang isu ini dan kaitannya dengan perkembangan ilmu pengetahuan dalam isu semasa? Jadi bersilakan. Saya terbalik tu. Balik cakap balik tu yang pertama tadi tu. Oh ya, sorry. Yang kedua ni baru dengan kita hukum fiqh ni. Okey. Dah terbalik dah. Macam saya punya adik ni. Adik yang ambil kat saya tadi. Yang pertama tadi yang berkaitan dengan isu semasa dan sebagainya, sains. Dan sekarang saya cakap tentang fiqh ni. Kita sebalik dah tu. Maaf tak sudah. Jadi minta maaf sebab saya tinggal tak baik ni. Waduh, sedang merawat. Begini ya. Tadi saya setakat provokasi untuk menceritakan supaya kita memahami. Jangan kita memahami dalam konteks kita, jadi kita tak cuba memahami masalah yang dihadapi orang lain. Sebab apa yang mereka buat kita sentuh dan kita terpaksa menghadapi mereka. Kalau kita menghadapi mereka dengan sesuatu yang kita tak fahami betul, tak tahu kita terperangkap dengan hak kita sendiri. Kita kena ingat dalam Islam ini tidak pernah menjadikan nafsu itu sebagai matlamat. Tuhan menjadikan laki-laki perempuan bernafsu, tetapi matlamat untuk zuriat. Kalau zuriat itu tidak dilahirkan bagi nafsu, katalah nak lahirkan anak itu dengan susah payah, tidak ada nafsu, dunia dah kering, tak ada manusia lama. Tapi manusia yang boleh jadi penuh dalam dunia ini kerana nak melahirkan manusia dia melalui nafsu, seronok. Tapi itu bukan matlamatnya. Matlamatnya ialah untuk zuriat, dan zuriat melalui perkahwinan. Nafsu itu perantaraan. Jadi mazhab syaitan yang dibawa oleh kumpulan ini adalah mazhab nafsu itu sebagai matlamat. Itu beza dia. Kalau kita tengok dalam firman Tuhan yang disebut kata dia, ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa basta minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Ayat itu sampai habis. Al-Maidah ayat surah yang ayat pertama itu. Wahai manusia, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah yang menjadikan kamu bersatu jiwa yang Adam. Daripada dua ini jadi kepasangannya. Lepas tu lahirlah betina, laki-laki perempuan sampai ke banyak-banyak sekarang. Bermakna zuriat ini berpecah kerana tarikan nafsu. Apabila tidak ada nafsu, zuriat ini tak jadi banyak. Jadi sesuatu yang boleh menghalang zuriat ini bertambah secara yang tidak tabi'i macam ini, seperti homoseks, seperti lesbian, maka pada prinsipnya segi fiqh haram. Clear? Satu. Kemudian Tuhan sebut lagi pasangan yang untuk kita dapat zuriat tadi mesti daripada lelaki, suami, isteri dan sebagainya. Perbantuan yang lain. Walillahi wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat afabil batil yu'minun wa bi ni'matillahi hum yakfurun. Surah An-Nahl ayat 72. Tuhan telah menjadikan untuk kamu daripada jiwa kamu pasangan suami isteri, dan daripada pasangan-pasangan ini pula lahir anak-anak, cucu cicit, dan bagi rezeki yang banyak kepada kamu. Tapi Tuhan tanya tunjuk, adakah kamu beriman dengan benda yang batil? Kalau nak ikut segala mazhab yang susah ini, tak nak ikut fitrah kahwin dapat anak dan dapat cucu ini, kamu nak hanya berhubungan dengan laki-laki dengan perempuan kerana kata itu fitrah. Apakah kamu nak begitu? Orang ini kafir. Kamu menolak nikmat Allah. Wa bi ni'matillahi hum yakfurun. Bermakna nikmat suami isteri, nikmat ada anak cucu, nikmat hubungan seks secara sebab tadi itu nikmat. Kalau kita menolak yang itu, kita kufur. Ayat ini. Itu satu. Kita ayat lagi. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ini orang yang memperjuangkan kasih sayang sama-sama laki-laki, sama-sama perempuan. Tuhan khususkan cinta kasih ini terwujud yang aslinya ialah antara laki-laki dengan perempuan dengan 3 perkataan. Cuba tengok Wa min ayati, dan antara kebesaran Allah, Tuhan menjadikan kamu daripada jiwa kamu suami isteri untuk kamu litaskunu ilaiha. Litaskunu untuk kita dapat ketenangan hidup. Sebab tu waktu berkaya macam mana pun tak kahwin tak tenang. Banyak saya di belakang. Kemudian yang kedua, wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah. Orang cuba tafsir mawaddah wa rahmah ni apa dia? 2 perkataan yang menggambar itulah bentuk hubungan. Mawaddah ni dengan penuh cinta, dengan penuh fahaman, dengan penuh intim.
rahmah, tak sayang macam ini lebih daripada I love you love me darling, lebih. Jadi 3 istilah Tuhan rangkaikan untuk suami isteri. Jadi kalau kita tak dapat ketiga-tiga ini melalui hubungan laki-laki dengan laki-laki, perempuan dengan perempuan, itu satu pembohongan yang tidak jejak di alam nyata. Sains tak pernah begitu. So itu kalau kita tengok, saya sayang kepada isteri saya, dia tidak ada hubungan darah dengan saya pun. Tapi sayang saya pada mak saya tak tengok dia setahun pun tak apa. Tapi sayang saya pada isteri saya, tak tengok 2 hari tak boleh. Sedangkan bukan ada hubungan darah. Ini yang Tuhan maksudkan, cinta sayang yang macam itu. Jadi kalau kita memilih daripada luar, daripada kaedah yang macam ini, maka itu bukan daripada fenomena ataupun bentuk yang Islam anjurkan. Kalau kita tengok lagi yang itu, firman Tuhan lagi yang kaitan dengan itu. Ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al-an'ami azwajan yazra'ukum fihi laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Surah Syura ayat 11. Tuhan menjadikan kamu daripada jiwa kamu ke pasang-pasangan. Dan binatang-binatang pun ada pasang-pasangan. Kalau kita nak pilih cara binatang ataupun nak berkawan dengan binatang, tak ada hubungan seks dengan binatang seperti yang telah disebutkan antara perjuangan tadi. Daripada hubungan inilah yang kamu berpecah, yang sehukum ni saya mentafsir, kita berkembang, kita banyak, kita mendapat rezeki dan kita boleh memakmurkan. Maka dengan sebab itu kita menjadi banyak seperti sekarang. Maka tidak ada seumpama ini, tidak ada kaedah lain yang luar daripada skema ini. Kalau kita pilih kaedah lain daripada skema ini, tak betul. Sebab itu dia terlain cakap bisrihi syai'. Ada 2 makna. Yang pertama, Tuhan itu tidak sama sekali dengan sesuatu. Yang kedua, kaedah yang Tuhan sebutkan begini, tidak ada turut banding dan tidak ada persamaan dengan yang lain. Jadi kalau kita memilih cara hidup, kahwin sama laki-laki, kahwin sama semua perempuan, tak akan dapat sama yang macam itu. Karena Tuhan itu maha mendengar dan maha melihat. Dengan sebab itu kalau kita tengok pejuang-pejuang yang membawa idea-idea ini ialah pejuang-pejuang yang membawa idea-idea binatang daripada barat. Kalau tuan-tuan tengok yang kita kata binatang, lebih daripada binatang, setengah ayat abang ulaika kal-an'am bal hum adall. Mereka ini macam binatang ternak, bakal lebih sesat. Kalau kita tengok lembu jantan, dia jarang panjat lembu jantan yang lain. Kalau ada pun kecil waktu dia belajar-belajar, dah besar tu tidak. Lembu betina pun dia panjat lembu betina tak ada. Bapak lembu dia tak panjat bapak kambing. Tiba-tiba manusia dia dapat lebih daripada itu. Dia nak panjat belakang kawan laki-laki dia, dia nak panjat belakang betina, bukan belakang binatang perempuan lagi dah. Dia nak panjat. Jadi manusia itu lebih dahsyat daripada binatang. Apakah budaya ini yang tak dibawa oleh perjuangan ini? Walaupun mereka berselindung di sebagai human rights, sebenarnya tentu sekalian human rights sekarang, human rights is considered as a new religion in Western society. Human rights sekarang ini telah mengatasi agama di barat. Bahkan mereka gunakan human rights ini untuk menindas negeri-negeri yang tidak sehaluan dengan mereka. Bagaimana Amerika campur tangan dari isu-isu dalaman negara-negara yang tidak mengamalkan human rights. Dia campur tangan di China, tapi dia takluk, dia diam. Bagaimana China telah melayar pejuang Islam itu, tapi dia takluk, dia diam. Tapi pun negeri-negeri yang sekongkong dengan dia, negeri-negeri yang sebunuh dengan dia, walaupun melanggar human rights, dia diam. Antaranya Arab Saudi. Arab Saudi banyak yang telah melanggar human rights, terutamanya dia memilih orang Badawi saja untuk belum lagi ini. Tapi dia diam sebab Arab Saudi punya kuat dasar Amerika di Timur Tengah. Jadi human rights itu senjata yang paling berkesan untuk barat menekan dan campur tangan isu-isu negara dunia ketiga. Maka yang paling utama target human rights ialah negara Islam. Sebab mereka dapati banyak dasar-dasar Islam ada unsur-unsur yang melanggar human rights atas nama diskriminasi. Nombor satu sekali, diskriminasi antara laki-laki dengan perempuan mengikut pandangan mereka. Kita menganggap antara laki-laki dengan perempuan bukan diskriminasi dalam pakai hukum fiqh. 2-1 laki-laki, 2 perempuan dapat 1. Saksi perempuan terhad penggunaannya, saksi laki-laki lebih, talak tangan laki-laki. Kita tak anggap diskriminasi. Mereka menganggap itu demonstrasi. Kita menganggap perbezaan antara laki-laki
dengan perempuan dalam hukum fiqh. Kalau kita tengok diskriminasi tidak ditolak. Ayat Quran terlalu banyak gandingan al-mu'minun wal mu'minat, al-mu'mini wal mu'minat, al-qaniti wal qanitat, was-salihin wal salihat. Banyak tuan gandingan yang Islam laki-laki dengan perempuan sama. Tetapi sama yang berbeza. Berbeza kita segi nature kejadian kita dah berbeza. Kalau lari 100 meter, kalau betul-betul sama, biar pelari laki-laki lari dengan pelari perempuan, boleh tak? Orang tak pernah buat. Sebab kita berbeza. Tapi bila buat begitu tak boleh kata diskriminasi. Jadi Barat confuse antara maksud diskriminasi dengan perbezaan. Islam mengiktiraf perbezaan antara laki-laki dengan perempuan, walaupun Islam tidak menerima diskriminasi. Sebab diskriminasi ada unsur penindasan. Tetapi mereka telah mengatakan apa yang ada dalam fiqh itu sebagai diskriminasi, bukan sebagai perbezaan. Kalau kita tengok kejadian kaum Lut, dia bukan kejadian yang purbakala sangat. Kalau kita ikut ayat itu sendiri, Tuhan sebut wa lutan idh qala liqaumihi atatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin minal alamin. Surah Al-A'raf ayat 80. Lut telah berkata kepada kaum dia, Lut Nabi Allah, kaum dia punya kaum Lut, kamu semua telah mendatangkan satu perbuatan keji, maksudnya perbuatan homoseks yang tidak pernah dilakukan oleh manusia mana pun sebelum ini. Bermakna kaum Lut lah yang mula mencipta kejadian perbuatan ini. Walaupun bukan asal kejadian manusia, dah ada perangai macam itu. Walaupun kita tak tahu sebelum Lut berapa lama, sebelum kita tak tahu. Tapi maknanya kaum Lut yang cipta. Kalau Tuhan kutuk perbuatan itu, tiba-tiba perbuatan itu nak dihidupkan balik zaman moden, tentu benda ini mesti tentang habis-habisan. Cuma saya agak baikkan awal tadi, kita jangan gabungkan semua perjuangan supaya mengelak demonstrasi diskriminasi secara seks ini. Takut kita mengelak hak-hak yang patut mereka dapat. Misalnya dia tu ada hal-hal itu dia tak dapat peluang kerja kerana mereka ni orang lembut. Jadi hal-hal macam ni sebab keseluruhan perjuangan itu. Tapi nampaknya apa yang diperkebutkan, perjuangan itu terlalu terarah kepada hak-hak gay, hak-hak lesbian yang terkandung dalam 3. Lesbian, gay, bisexual dan transgender. Dia tertumpu pada perkara yang Islam haramkan. Kalau itu matlamat mereka, maka fiqh dan fokus di situ saja dan hukum jelas. Jangan menggabungkan ke semua gerakan untuk menghapuskan perbezaan laki-laki perempuan. Kita kata haram belaka, kita anggap itu sebagai pandangan salah, belum tentu. Tetapi kalau terfokus ke arah itu saja, baru jelas yang Islam ada kedudukan tertentu tentang hal ini. Kalau kita tengok tentang pandangan Islam juga tentang hal lawan macam ini, Tuhan sebut apa tu? Budak kecil. Inna syarrad dawabi 'inda Allahi as-summul bukmul ladzina la ya'qilun. Surah Al-Anfal ayat 22. Makhluk yang paling buruk di muka bumi ini, yang paling dahsyat sekali, binatang yang melata, yang melata sini bukan masuk binatang saja, masuk manusia. Ialah yang pekak, yang buta, yang tuli, yang tidak berakal. Maknanya kalau manusia sudah sampai jadi perangai binatang, ini yang Tuhan bayangkan, orang ini makhluk yang paling hina di muka bumi. Jadi sudah perangai manusia telah bersifat perangai binatang yang macam ini. Maka itu jadi. Antara yang Tuhan sebut lagi, walau ittaba'al haqq wa ahwa'ahum lafatatis samawati wal ard lafatatis samawati wa man fihinna bal atainahum bi dzikrihim fahum an dzikrihim mu'ridun. Soal Mukminun 71. Kalaulah kebenaran ikut terpaksa ikut kehendak mereka, kalaulah yang kita sedang elok-elok ikut yang nilai Islam yang elok, nilai yang berdasarkan pada perlembagaannya, yang sikit sebanyak ada semangat-semangat keislaman, sikit sebanyak saya sebut ya, bukan menyeluruh. Tiba-tiba kita terpaksa turun segala pendapat bapak yang songsang begini, nescaya akan rosaklah langit dan bumi. Maksudnya kita akan musnah, masyarakat kita akan binasa, nilai-nilai kita selama ini akan hancur. Kami telah datangkan kepada mereka dengan peringatan mereka, yaitu Al-Quran dan ajaran Islam ini. Tapi malangnya mereka telah menolak. Mereka telah melarikan diri dari peringatan ini. Sebab ramai daripada kalangan orang Islam sendiri telah berpaling daripada ajaran Islam. Itu maksudnya orang
orang yang mengelak diri daripada ajaran dan peringatan ini adalah orang Islam sendiri. Sebab tu saya tengok perjuangan ini tak sampai ke mana kalau tak didokong dan tak disokong oleh orang Islam. Jadi kita rasa sedih orang Islam yang macam mana lah yang tergama masuk dalam golongan ini. Saya tahu kumpulan itu disebutkan oleh dua panel tadi. Kalau orang Islam sebulan di belakang kumpulan-kumpulan yang menentang ini, pas gerakan apa semua tu taklah pergi kepada suara Amnesty International, lepas tu saya agak tak begitu kuat. Tapi malangnya macam kita tengok dulu tentang budak kena wanita ni, apabila SIS campur tangan, walaupun satu gerakan saja, tapi SIS itu kuat pengaruhnya, penyokongnya banyak, sampai hukuman kepada ketika saja perempuan ketika juga telah terelak. Saya dengar kata banyak peranan SIS sampai ke istana dia masuk, satu badan saja. Dan saya dengar juga telah dapat arahan tak resmi akan datangnya hukuman sebab wanita tak mungkin dapat dikenakan jatuhkan lagi. Itu bermakna perjuangan mereka ke arah itu. Semua ini gerakan-gerakan kalau kita tengok tu, saudara-saudara sekalian, terhalang kepada Islam dan orang Islam. Kalau kita tengok tentang perjuangan golongan parti-parti yang menentang hak asasi orang Melayu, menentang kedudukan agama Islam, menentang terizap Melayu, menentang beasiswa Melayu, menentang kedudukan CPP, semua kepada orang Melayu beragama Islam. Mereka tentang di segi perlembagaan. Mereka datang pula perjuangan berbentuk human rights yang berbagai-bagai perkara tadi. Targetnya masih orang Islam dan ajaran Islam. Dan berbagai-bagai gerakan yang ditimbulkan oleh kumpulan-kumpulan NGO yang berselindung di sebalik kumpulan-kumpulan syaitan ini. Suhakam, Amnesty, targetnya masih orang Islam yang ekstrim ataupun orang Islam yang kuat mempertahankan Islam. Jadi kalau kita tengok begitu, agendanya bukan agenda lesbian saja. Agendanya mereka tidak akan rela melihat sebarang bentuk nilai-nilai yang berbentuk Islam berkembang dan biak di Malaysia. Dan mereka sedang berada dalam suasana yang baik pada mereka, terutamanya lepas 2008 apabila mereka melihat keutuhan orang Islam, perpaduan orang Islam mula letak pada waktu itu, dan satu demi satu perjuangan mereka mendapat tempat. Itu target. Mereka minoriti, tapi mereka berjaya memperkotak-katik orang Islam telah menjadi 3 grup besar sekarang. Jadi akhirnya apa yang mereka cabar tentang Islam pun ada kumpulan orang Islam menyokongnya. Misalnya macam serbuan kepada gereja. Saya rasa pelik, tak patut orang Islam menentang. Rupanya ada orang Islam menentang. Kalau dulu mustahil tentang itu. Tahu tak? Ada orang Islam yang menentang. Tak patut kita kena panggil dakwah dulu. Kita nak bertindak agama apa. Jadi kalau kita buat serbuan kat tempat pelajaran, tak patutlah tutup pelajaran tu, betul takkan kita dakwah dulu lah. Kalau kita tempat-tempat dadah, tak patut takkan orang dadah ni, kita dakwah dulu lah. Mengapa tentang mereka dapat standard orang Islam sendiri yang PhD pula kadang-kadang itu sanggup mengatakan serbuan itu tak betul, kerana mereka tahu kita dah membaca. Kalau ini senario ni, maka penentangan itulah yang patut kita sedari. Bukan setakat isu kecilan, tukar seks ini, itu satu cetusan untuk provokasi. Tapi agenda seriusnya, agenda Barat melalui berbagai-bagai instrumen yang dia miliki untuk mempecah belahkan orang Islam dan untuk menggugat Islam. Dan for certain extent, they had succeeded in most of their fighting. Kalau kita tengok di Indonesia sekarang, saya dengar di Aceh sebelum kejadian tsunami 95% Islam, sekarang 60% Islam, 40% Kristian. Sah kita orang Aceh sendiri, gerejanya dah banyak. Di Indonesia sekarang ikut seorang padri yang pernah menjadi padri perempuan Haji pada waktu masuk Islam sekarang, dia kata kutulinan orang Islam di Indonesia sekitar 50%. Lahir Islam liberal, lahir Syiahnya berkembang biak. Islam liberal didokong oleh ulama-ulama besar yang pergi celup di PhD di Barat, balik menguasai pesantren. Jadi ini dia punya target dan mereka telah berjaya. Dan sekarang ini dengan senjata human rights, mereka telah berjaya memecahkan isu dominasi agama di negeri kita ini dengan menyerang benda-benda begini.
Dan atas human right juga satu ketika besok mereka akan mempertikaikan banyak perkara-perkara dalam perlembagaan yang melanggar human right, terutamanya hak asasi orang Melayu, keistimewaan orang Melayu. Itu menjaga human right sebab itu perlembagaan tak boleh dibezakan kerana keturunan apa sebagainya. Cuma kita masih ada political power sikit sebanyak. Kalau ini tak ada besok, yang itu pun akan diakan.